ramai sahabat dan orang sekeliling kita hari ini yang diuji dengan pelbagai penyakit berat, kanser, buah pinggang dan macam-macam penyakit lain lagi yang susah nak dirawat. Tahu tak kita? Antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kita berlindung dengan Allah daripada diuji dengan penyakit-penyakit kritikal dan penyakit-penyakit yang susah untuk kita tanggung. Sebab penyakit ni akan buatkan kita menderita dan susah nak sembuh. Dalam hadis riwayat At-Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, "Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa'i wal adwa." Ya Allah, jauhkanlah aku daripada akhlak yang keji, amalan yang mungkar, nafsu yang buruk dan pelbagai penyakit-penyakit yang berat. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sangat ringkas dan padat. Keempat-empat perkara ni sangat penting dalam kehidupan kita. Jadikanlah ia sebagai doa tetap kita sambil memelihara asbab mustajabnya doa. Moga Allah memelihara diri kita daripada segala penyakit yang menjadi mimpi ngeri buat kita.